Hai, Shalom. Selamat datang ke Legacy.tv bersama dengan saya, Richard Angelus, dan di sebelah saya ialah Dexlen. Dan kita akan membincangkan daripada Lukas bab yang ke-7, daripada ayat pertama hinggalah ayat ke-17. Dan ini sebenarnya perbincangan, dan kalau kamu ingin mendalaminya dengan lebih lagi, saya cadangkan kamu dengar daripada podcast Legacy.tv podcast di dalam komen yang di bawah, dan di sana kamu boleh dengar penjelasan yang dengan lebih detail lagi lah. Tapi dalam video kali ini, we want to be more kepada perbincangan. Now, let us go through terus kepada petikan ini. Saya bacakan petikan dahulu, mungkin sedikit dahulu, dan kemudian saya akan bertanya soalan dan we can back and forth dalam perbincangan. Okey, Lukas bab yang ke-7, saya bacakan daripada ayat pertama sampailah dimanapun saya mau berhenti, kan saya tak tahu. Ayat pertama dikatakan, setelah Yesus habis mengatakan semua perkara ini kepada orang ramai, dia pergi ke Kapernaum. Nah, permulaan untuk ini dikatakan Yesus habis mengatakan semuanya, ianya dalam Lukas bab yang ke-6, di mana Yesus, saya fikirkan itu seperti mini Matius bab yang ke-5 dengan Matius bab yang ke-7, Sermon on the Mount. Tapi dalam Injil Lukas dia kompres lagi lah. Kalau kamu baca dalam Lukas bab yang ke-6, Yesus lebih kepada berkongsi firman. Jadi selepas Yesus habis mengatakan semua ini, dikatakan kepada orang ramai, dia pergi ke Kapernaum. Terdapat seorang hamba ketua tentera yang amat disayangi oleh tuannya. Hamba itu sedang sakit tenat dan hampir mati. Apabila ketua tentera itu mendengar tentang Yesus, dia menyuruh beberapa tua-tua Yahudi mendapatkan Yesus untuk memintanya datang menyembuhkan hambanya itu. Ketika mendapatkan Yesus, mereka merayu kepadanya, dia wajar mendapat pertolonganmu kerana dia mencintai bangsa kita dan telah mendirikan sebuah samaah ataupun rumah ibadat bagi kami. Now, mungkin from Dexlen, what are some pemerhatian yang kamu boleh dapat daripada ayat pertama sehinggalah ayat yang ke-5 ini? Ya. Yeah. We can start the ball rolling. Dari ayat pertama hingga ke-5. Okay, kalau dilihat yang saya rasa yang ada beberapa perkara yang saya dapati. Yang pertama adalah kita melihat kepada hamba ketua tentera ini. Dia hanya mendengar tentang Tuhan Yesus. Yeah, interesting. Wow, dan terus menghantar hamba dia, dan dia ini bukan orang Yahudi. Yes. Dia menghantar hamba dia yang orang Yahudi untuk berjumpa dengan Yesus. Dia hantar beberapa orang lah kan untuk jumpa dengan Yesus. Dikatakan ketua kepada pemimpin masyarakat orang Yahudi, semata-mata untuk membawa jumpa dengan Yesus untuk menyembuhkan hambanya. Yes. Ya, dalam bahasa Inggeris untuk tentera tu dikatakan ialah, dalam bahasa Inggeris dikatakan a Roman officer ataupun centurion. Centurion bermaksud century dalam 1000 lah. So dia ketua askar yang memimpin lebih kurang dalam 100 orang askar, orang besar. Dan dia hanya dengar pasal Yesus. Itu yang kamu terangkan tadi. Ya. Yeah. Oh, dan satu lagi yang menarik kan. Yeah. If we look this into perspektif pada saat itulah. Kalau orang Yahudi, dia tidak akan bergaul dengan orang yang bukan Yahudi. Yes. Sebab dia menganggap mereka itu adalah orang fasik, orang yang tidak not clean people macam mereka. Jadi I look into this person, orang yang terhormat, menghantar seorang Yahudi untuk berjumpa dengan Yesus. So beberapa orang Yahudi. Ya, beberapa. Sorry. Tadi seorang beberapa orang Yahudi untuk berjumpa dengan Yesus. Saya melihat dia menunjukkan tanda hormat kepada Tuhan Yesus. Jesus is Yahudi, yes. And then he sent elders of Yahudi untuk berjumpa dengan Yesus. Yep. So bagi orang Yahudi, mereka menganggap orang bukan Yahudi salah satu panggilan yang tak berapa senang lah. Mereka panggil seperti anjing ataupun orang yang unclean. So dia sangat sensitif dengan adat ataupun budaya ini, sehingga kan ketua askar ini, centurion ini, menyuruh para penatua ataupun orang yang ketua-ketua pemimpin Yahudi untuk jumpa dengan Yesus, so that dia tak perlu jumpa dengan Yesus, supaya Yahudi bertemu dengan Yahudi, then dia respect lah budaya itu. Yeah. So one of the thing yang saya juga berminat juga dekat sini ialah semua ini semata-mata kerana seorang hamba. Dalam setengah terjemahan yang kita baca tadi ialah dikatakan sebagai servant, tapi satu lagi terjemahan saya rasakan dia lebih dekat lagi untuk menyatakan slave. Jadi orang ini ialah orang yang kesayangan kepada ketua tentera ini, tapi dia hanya slave, dia hanya hamba. Walau bagaimanapun kamu fikir
fikirkan, dia datang jumpa Yesus, sanggup mengambil risiko, sanggup panggil pemimpin-pemimpin Yahudi, tua-tua Yahudi dekat sini dikatakan semata-mata untuk menyembuhkan satu orang. I think it's a very good. Nantilah kita kongsikan a bit more about, mungkin mendekatkan sedikit tentang siapakah Tuhan itu. Jadi ketika mendapatkan Yesus, mereka merayu kepadanya, dia wajar mendapatkan pertolonganmu kerana dia mencintai bangsa kita dan telah mendirikan sebuah saumaah bagi kami. Anything yang kamu perhatikan daripada ayat ini? Back to macam saya cakap tadi kan, he is very respect towards Yesus dengan memahami budaya orang Yahudi. And this thing, I think, the perkataan ayat keempat dengan kelima itu boleh to prove that he really understand the culture of the Yahudi. Kalau kita lihat, mencintai bangsa kita, mendirikan sebuah saumaah, rumah ibadah bagi mereka. So, wow. Orang yang bukan Yahudi, tetapi respect dan mendirikan rumah ibadah bagi mereka. So ketara juga lah orang ini apabila dia minta bantuan daripada tua-tua Yahudi ini, dia ada hubungan dengan mereka dan juga dia ada social. Baguslah hubungan dia dengan orang sesama Yahudi, and that is something yang kita perhatikan juga di sini. Sebab nanti kita juga perhatikan bagaimana dia juga memahami bukan hanya budaya, tapi memahami kuasa dan juga authority Yesus. Now let us kita teruskan, we can still go back to ayat pertama hingga kelima. Lalu Yesus pun pergi bersama mereka, tak kala dia tidak berapa jauh dari rumah, hampir sampai ke rumah. Ketua tentera itu menyuruh beberapa lagi, kalau tadi beberapa tua-tua orang Yahudi, kali ini dikatakan ketua tentera itu menyuruh beberapa orang sahabat memberitahu Yesus, Tuhan tidak usah Tuhan menyusahkan diri kerana aku tidak layak menyambut Tuhan ke rumahku. Aku juga tidak layak datang untuk menemui Tuhan, perintahkanlah saja, tentu hambaku akan sembuh. Yes, mungkin kita berhenti dekat sini dulu lah, perhatian lagi. Jadi macam makin menarik. Tapi kalau di sini ini ayat yang disampaikan oleh para tua-tua tadi kan yang datang dan mereka cakap dengan Yesus yang someone yang very dikagumi saya rasa. Centurion, orang yang memimpin satu bala tentera, tetapi dia bercakap dengan Yesus, tidak payah menyusahkan diri kerana dia tidak layak untuk menyambut Yesus. Dia rasa dia tidak layak. Dia rasa dia tidak layak untuk. Dia merasakan dia tidak layak, tetapi dia adalah orang yang hebat pada saat selayaknya. Yes. Dan saya melihat di sini he is very menghormati Yesus dan memandang tinggi kepada Yesus itu hanya melalui pendengaran. I think we should stay dekat sana. Kita akan kembali balik dekat dia hanya mendengar pasal Yesus tadi. So dari petikan ini juga kalau tadi dia hantar berapa tua-tua orang Yahudi, sekarang dia hantar sahabat dia. So sekali hantaran kedua lah dia macam dan itulah tadi, dan sebagaimana apa yang Dex kongsikan tadi, dia cakap Tuhan tidak usah datang sebab aku yang tidak layak. Sebab kita mengenali Yesus, kita tahu Yesus adalah seorang yang besar. Sebenarnya Yesus yang tidak sepatutnya datang ke rumah dia, sebab Yesus kan orang besar dan dia menyatakan Yesus sebab dia kan orang besar juga, ketua tentera ini orang besar juga, dia sepatutnya menyatakan juga Yesus sebenarnya pun tidak layak untuk datang ke tempat saya sebab saya orang besar. Tapi kali ini dia melihat Yesus berbeza, aku juga tidak layak. Tapi sebenarnya ini permainan bahasa yang digunakan sebenarnya. Kalau kamu pergi ke ayat keempat tadi kan, apabila tua-tua orang Yahudi merayu kepada Yesus, mereka tanya, bagi tahu dia wajar mendapat pertolonganmu. Salah satu lagi terjemahan ialah dia layak mendapat pertolonganmu kerana dia mencintai bangsa kita. Tetapi ketua tentera ini berkata, Tuhan tidak usah Tuhan menyusahkan diri kerana aku tidak layak menyambut Tuhan ke rumahku. Sekali lagi apa yang Dex kongsikan juga tadi, bukan hanya dia sensitif dengan budaya, malah dia seolah-olah sensitif dengan siapakah Yesus Kristus ini. Orang ramai menyatakan, oh ini ialah Nabi. Jadi mungkin dia melihat Yesus dengan lebih lagi. Nah, mari kita pergi pada ayat ke-8, di mana dia menggunakan pekerjaan dia sebagai seorang askar untuk membandingkan apa yang dia lakukan dengan apa yang Yesus potensi untuk Yesus boleh lakukan juga. Aku juga di bawah perintah orang atasan dan aku ada askar di bawah tanganku. Apabila aku menyuruh seorang askar pergi, dia pun pergi. Apabila aku menyuruh askar lain mari, dia pun datang. Apabila aku menyuruh hambaku buat ini dan dia melakukannya. So dia fahamlah. Dia ambilkan konsep ketenteraan itu untuk apply dalam dia mengenali Yesus. Lebih kurang seperti dia melihat Yesus ini. Kalau dia ketua tentera,
dia melihat Yesus ini seperti seorang yang berpangkat besar. Ya, ini untuk itu. Ya, saya setuju dengan yang itu tadi. So, kalau dia adalah orang yang berpangkat dan boleh beri arahan, so dia menganggap Yesus adalah orang yang di atas dia yang boleh memberi arahan. I mean, someone bigger than him or could be bigger daripada orang lain yang boleh bagi arahan seperti itu saja kan. Yang orang bow down and tunduk dan juga mengikut perintah apa yang Yesus katakan. Ya, tapi kita tahu, kalau kita lihat hanya just daripada Alkitab, kita mendapati Yesus ialah seorang dipanggil sebagai rabai ataupun guru. Tapi kalau guru-guru yang official pada ketika itu, mereka tak lihat Yesus sebagai guru yang pergi ke sekolah teologi. Yesus hanya orang Yahudi, tapi orang Yahudi yang mengenal firman Tuhan. Tetapi asif Yesus sepatutnya nothing dari segi perspektif manusia, tapi Aska ini melihat Yesus lain macam, ataupun seseorang yang lebih besar. Sebab itu respon ayat yang ke-9 sangat menarik. Yesus terkagum, ataupun dalam bahasa Inggeris, Jesus was amazed. Mendengarnya, lalu dia berpaling kepada orang ramai yang mengikutnya. Maksudnya Yesus ada juga rombongan yang lain. Bayangkan tadi mula-mula rombongan tua-tua Yahudi, sekarang kali kedua, lapisan kedua ialah rakan-rakan ataupun sahabat kepada ketua Aska ini, dan Yesus juga ada rombongan bersama dengan dia, dan Yesus berkata kepada mereka, aku berkata kepadamu, belum pernah nadai kala, dalam bahasa kita, belum pernah kutemui orang yang demikian teguh imannya, walau di Israel pun. Apabila mereka, so apa yang kamu perhatikan tentang respon Yesus dekat sini, Dex? Oh, yang ini yang asyik bermain di pikiran saya kan, terus Yesus telah lama berada dia berada di sekitar Israel kan, dan dia pergi doing his mission. Tapi dia bercakap yang dia belum pernah jumpa orang yang besar, seiman sebesar ketua tentara. What could it be maksud Yesus dengan aku belum pernah temui iman? Itu yang bermain di pikiran saya. Adakah dia bermaksudkan yang dia memang tidak pernah menemui orang sebesar iman itu, ataupun dia tidak pernah menemui orang yang beriman seperti itu? So I think apa yang Dex kongsikan daripada awal tadi berkata tentang dia hanya mendengar pada mulanya. Kalau kita just ambil Lukas dalam bab yang ke-7 inilah, kalau kita bandingkan dengan petikan yang lain, mungkin let us just fokus kepada Lukas bab yang ke-7. Dia hanya dengar pasal Yesus, dia hantar ketua-ketua Yahudi untuk jumpa dengan Yesus, dia belum lagi jumpa Yesus. Semasa Yesus hampir datang ke rumah, dia suruh lagi sahabat dia, maksudnya dia belum lagi jumpa dengan Yesus, tapi tetap dia menunjukkan iman dia kepada Yesus daripada satu kerendahan hati dia tadi, dan ke-8 ayat yang ke-8 tentang beri arahan saja dan ini boleh terjadi. So this is something yang amazed lah bagi Yesus. Let us tutup ayat ke-10, then we can go for maybe some personal reflection yang kita boleh perhatikan. Ayat ke-10 dikatakan, apabila mereka disuruh itu kembali ke rumah ketua tentera itu, mereka mendapati hamba itu telah sembuh. But I like NLT translation, New Living Translation. It says that, and when the officer's friend returned to his house, they found the slave completely healed. Sembuh sepenuhnya. Dan so do you want to comment about this, or we can sana komen. Okay, berdasarkan ayat pertama hingga ayat ke-10 tadi lah, what are some interesting something yang bermain dalam pikiran kamu yang kamu boleh aplikasikan, ataupun something tentang Yesus? Something tentang this from tu ni semua ni. Tak ada nota, okay? Pertama saya mau melihat kepada, kita melihat kepada karakter ketua Aska itu di sini kan. Dan bila Yesus cakap, so itu yang bermain di pikiran saya, dia tidak pernah melihat iman seperti itu di Israel. Apa dalam bahasa Inggris aku mau juga dengar. I tell you, I have not found so great a faith even in Israel. I tell you, I haven't seen faith like this in all Israel. Dan kalau kita balik lagi kepada dia hanya mendengar tentang Yesus dan beriman kan. Orang yang Yesus layani pada saat itu di Israel, mereka melihat dan mereka berjumpa dengan Yesus face to face, tetap melihat banyak perkara yang dilakukan, penyembuhan kan, tapi masih juga, especially yang ketua-ketua agama, mereka masih berkeras hati dan tidak
boleh menerima Yesus pada saat itu. Tetapi ketua tentara ini, wow, so amazing. Tidak, mungkin dia telah banyak mendengar, tapi dengan hanya mendengar, dia percaya yang Yesus boleh menyembuhkan. Yeah. His life. I think is a ini juga refleksi pada masa sekarang juga. Ramai orang yang termasuk kita juga lah, kita tak pernah jumpa dengan Yesus. Kita dengar pasal Yesus melalui khotbah ataupun perkongsian ataupun melalui bacaan firman Tuhan. Ada yang melalui lagu. Trylah baca Alkitab, jangan just dengar lagu saja. Okay, but mendengar tentang Yesus dan percaya, and that thing happen lah, betul. Tetapi I think sekali lagi lah, apa yang menjadikan petikan ini amazed ialah Yesus amazed, Yesus terkagum. Bayangkan, anything yang menjadikan Yesus terkagum itu sesuatu yang awesome lah. Dan iman itu sangat-sangat menarik bagi Tuhan Yesus Kristus. Jarang saya melihat apa yang menjadikan persoalan yang menarik lah apabila kita baca Alkitab. Apa yang menjadikan Yesus sedih, apa yang menjadikan Yesus marah, dan juga apa yang menjadikan dia kagum. So salah satu ialah iman. I think how beautiful is faith di mata Tuhan. Ini ada things yang kamu juga perhatikan from this. Daripada keseluruhan itu, saya melihat Yesus juga, dia macam sangat di dalam pelayanan dia, I mean, attend to people. Okay. Even di sini pun dia attend to people. Yep. Goes to, dia pergi ke rumah on the way to his house. Barunya dia mau pergi ke rumah itu sesuatu yang menarik. Dan datang sahabat, dia mau ke sana. Yeah. It's a different from what Jews supposed to do. Ada dua lah. Satu, kalau kamu bawa orang bukan Yahudi masuk ke rumah kamu sudah unclean. Menurut tradisi, bukan menurut firman Tuhan, tradisi orang Yahudi pada ketika itu. Begitu juga apabila orang melangkah ke rumah orang bukan Yahudi, kamu juga akan unclean. Itu yang kalau kamu baca dalam Kisah Para Rasul, apabila Petrus mau pergi ke rumah Cornelius, something yang tak sepatutnya terjadi, tapi di dalam Yesus Kristus, this can happen. Interesting. For me, one thing yang juga saya perhatikan dari sini ialah semua ini kerana satu orang, kerana slave itu. Dan ini mengingatkan saya tentang Yesus Kristus itu sendirilah. Ingat lagi pasal salah satu ibarat tentang anak domba yang hilang. Satu yang hilang, dia sanggup pergi. Dan kalau hamba ini kalau Aska ini sangat mengasihi hambanya, dan kita melihat, saya tak tahu mungkin dia percaya kepada Yesus dengan beriman dan diselamatkan, ataupun tidak, walaupun dia seorang bukan Yahudi, dan kita tak tahu dia orang Kristen ke tidak selepas ini. Tapi apa yang menarik adalah kalau Aska ini menunjukkan kasih yang begitu dalam kepada seorang hamba saja, no matter how that kind of relationship. Bayangkan Bapa kita yang di surga. Ingat lagi yang dalam Lukas bab yang ke-12, kamu orang yang jahat pun, orang yang berdosa pun sanggup memberikan, tidak sanggup memberikan anak kamu ular kalau dia minta telur. Tetapi lebih-lebih lagi Bapamu yang di surga sanggup memberikan Roh Kudus bagi kita yang meminta daripadanya. Di gambaran Aska Roma ini, kalau ianya sangat bagus, saya perhatikan sangat bagus, betapa bagus bagi Bapa kita yang di surga. Wow. Any other things before we move ke satu petikan lain lagi? Think stop di situ dulu untuk yang ini. We can come back. But maybe I just want to tell one more, ayat yang ke-10, instantly heal or completely heal. Hamba itu telah sembuh. Perhatikan, Yesus tak pergi, sebab lepas ni kita perhatikan petikan di mana Yesus menyentuh. Kali ini dia tidak ada kontak langsung pun. Ini istri saya boleh pegang. Dia tidak ada kontak langsung pun kepada hamba ini, tetapi hamba ini disembuhkan. Dan ini juga menunjukkan bagaimana Yesus boleh menyembuhkan without any contact, because Jesus is a healer. Dan and he's awesome lah, full of power. Worthy. Okay, itu ayat yang best kalau saya mau repeat. Tapi dapat, mari kita teruskan ayat ke-11 hingga ayat yang ke-17. Ayat ke-11 dikatakan, tidak lama kemudian Yesus pergi ke sebuah bandar bernama Nain. Kalau tadi di Kapernaum, sekarang di Nain. Murid-muridnya dan orang ramai pergi bersamanya. Sama juga, ini yang Yesus address tadi kepada orang ramai. Ayat ke-12, ketika dia mendekati pintu gerbang bandar itu, mayat anak lelaki tunggal seorang balu sedang diusung keluar, dan sekumpulan besar orang daripada itu bersama dengan wanita itu.
apabila Tuhan, Lord melihat balu itu, dia berbelas kasihan terhadapnya, lalu berkata kepadanya, janganlah menangis. Yes, Dex, kamu kena mulakan. Kalau di sini, ya, jangan bila Tuhan Yesus datang berkata kepada balu itu, janganlah menangis kan. Saya ingat lagi di kita punya Bible study. This is the things yang kita discuss juga kan. Kamu imagine kamu tengah bersedih, and the one yang mati adalah anak tunggal. Balu, this woman is a balu yang meninggal adalah anak tunggal. That's mean dia akan tinggal keseorangan after anaknya mati. But Yesus datang dan beritahu janganlah menangis. So what do you think yang that woman feel? Tapi saya rasa could be some possibility-nya saya ada feeling apa-apa because she's very sad at that time dan dengan mungkinnya sepintas lalu lah apa yang Yesus cakapkan pada itu. Tetapi menariknya Tuhan is attracted to this. Dan bila dia melihatkan, dia terus datang kepada perempuan itu, janganlah menangis. I mean, comfort to that woman. Dan dia ada belas kasihan kepada balu ini. And the play of word juga dekat sini mungkin tak nampak sangat dekat FVP. Dalam bahasa Inggeris dikatakan the young man who had died was a widow's only son. Sebagaimana Dex katakan tadi, kalau dia sudah menjadi balu, widow, kalau dia pertama dia ditinggalkan suami, of course, tidak ada mata pencarian untuk nampung kehidupan. Tapi di sini juga yang lebih teruk lagi juga apa yang Dex kongsikan tadi, this is her only son, dan oleh itu tidak ada orang yang boleh menampung apa yang terjadilah kepada wanita ini. But we cannot help but perlukah saya baca terus kan? Saya baca terus lagi lah. Okay, Yesus datang dan Yesus kata dia berbelas kasihan, have compassion terhadapnya, lalu berkata kepadanya, janganlah menangis. Ayat ke-14, dia Yesus berjalan ke hadapan dan menyentuh keranda itu. I think keranda pada ketika itu is not really keranda sebagaimana yang kita ada, sebab mereka tidak dikuburkan di tanah orang Yahudi. Sekarang ialah dikuburkan di tanah modern. Pada masa dulu perjanjian lama mereka tak dikuburkan di tanah tapi di gua. Ingat Yesus mati ke salib dan dimakamkan di gua. Walaupun dia berjalan di hadapan dan menyentuh keranda itu, orang yang mengusung keranda itu pun berhenti. Lalu Yesus berkata, tadi Yesus berkata kepada ibu, sekarang Yesus berkata kepada yang mati. Bayangkan, Yesus bercakap dengan orang mati. Hai pemuda, aku berkata kepadamu, bangun. Orang yang sudah mati itu pun bangun dan mula bercakap, lalu Yesus mengembalikannya kepada ibunya. Now, what I want to just bawa kita kepada petikan ini dan kaitkannya dengan petikan yang sebelumnya, there is two contrast yang kita perhatikan di sini. Ketua Aska ialah seorang yang besar, seperti kita bincang. Yang ini ialah just a widow, hanya perempuan balu. Yang tadi ialah hamba, sekarang ini is one only son bagi balu ini. Yang sebelum ini kita perhatikan, dia yang pergi jumpa dengan Yesus, ataupun dia bawa orang untuk berjumpa dengan Yesus. Dalam petikan ini, Yesus yang pergi kepada tempat ini. Jesus is the one yang initiate dekat sini. Satu sakit tendang hampir mati, satu sudah mati, dan satu lagi yang sangat menarik ialah sebagaimana saya katakan tadi, tentang hamba yang before this yang kita perhatikan, Yesus tak sentuh. Yesus doesn't have any contact. Tapi dalam petikan ini Yesus menyentuh pemuda yang mati itu tadi. Ya. Next. Okay. Ada pause ya, sorry. Yes. Okay. Live. Okay, kalau kita pergi kepada ayat seterusnya kan, satu yang menarik bagi saya adalah bila dia suruh pemuda itu bangun, dia yang kembalikan that man kepada ibu dia. Kalau kita lihat ayat 15, orang sudah mati itu pun bangun dan bercakap, lalu Yesus mengembalikannya kepada ibunya. He is the one that give that man back to his mother. Wow. If kalau sambung pasal the source of provider tadi kan, so in the way Yesus bagi peluang lagi lah so that this man can become a source provider dan source of joy juga for this family, a very small family. Dan semua ini terjadi, just want to tell kita, kebanyakan mujizat yang Yesus lakukan is mujizat yang dilakukan secara awam. It's a very umum. Ianya bukan di gua sana sini.
Ini bukan tempat-tempat yang rahsia-rahsia, tetapi this is a public. Semua orang melihat apa yang Yesus lakukan. Yesus membangkitkan orang yang sudah mati. Maybe just tambah lagi, dan seperti yang saya katakan tadi, there are many more things yang kita boleh perhatikan kemudian dengan Legacy.tv podcast. Yang saya juga perhatikan di sini ialah apabila Yesus bercakap dengan orang yang sudah mati. Itu sesuatu yang tidak boleh dilakukan. Necromancer dalam bahasa Inggeris. Kita tak boleh cakap dengan orang mati. Tapi what if orang yang bercakap ini ialah the source of life, dan Yesus boleh bercakap dengan orang mati kerana bagi perspektif Yesus, this person is dalam bahasa Inggeris dia lebih jelas lagi. Orang ini yang mati, term yang digunakan dalam Alkitab ialah tidur. Yesus sering kata orang ini tak mati, orang ini tidur. Ingat lagi Lazarus, dia cakap orang ini tidur. So bagi Tuhan, dia anak Allah, Yesus Kristus, dia melihat kematian ini sebagai suatu tidur. Dan apa yang Yesus lakukan, dia bangunkan orang daripada tidur lah. Tapi bagi kita manusia, kita melihat ini sebagai kematian ending. Tapi bagi Yesus, this is not the end. This is the beginning. Let me tambah satu lagi. Ini juga mengingatkan juga tentang the resurrection, tentang kebangkitan Yesus daripada kematian. Ayat yang digunakan, the only son. Ibu ini dikembalikan, anak itu dikembalikan kepada ibunya. Sebagaimana Maria juga kita boleh perhatikan. Dan sebagaimana Yesus membangkitkan anak muda ini daripada kematian, Yesus juga akan bangkit. Dia sendiri akan membangkitkan dirinya, Bapa akan membangkitkannya, Roh Kudus akan membangkitkannya. All this I think is also a preview. Let me just tutup kita dengan 16 hingga 17. Setiap orang ketakutan lalu memuji Allah. Dalam takut itu ada puji Allah juga. Maybe you want to say something about it. Mereka kata seorang nabi yang agung telah muncul dalam kalangan kita dan Allah telah mendatangi umatnya. Kabar tentang Yesus ini tersebar ke seluruh jajahan Judea dan daerah di sekelilingnya. Kita berhenti di sini. Perhatian lagi, if you have one more, if you have. Ketakutan lalu memuji Allah. Setiap orang ini I think included orang yang ikut Yesus kan. Dia punya followers dan juga ya orang ramai lah followers. Kalau dulu follower itu saya ingat 12 orang. No. Followers dia yang ramai itu, dan mereka dan juga saya seorang awam di sekitar itu. Mereka ketakutan dan memuji Allah. Wow, ketakutan, mungkin ada yang ketakutan because of the sovereign Lord, ataupun mungkin ada yang ketakutan tiba-tiba yang mati itu. Ya, mungkin ada yang ketakutan jadi boleh mendekor hati. Mungkin. Nyelai. Tetapi di sini saya kata setiap orang ketakutan lalu memuji Allah. Dan bila dicakap seorang nabi yang agung telah muncul dalam kalangan kita, but they see at this point of time mereka masih melihat Yesus itu sebagai hanya seorang nabi. It's quite big, but still not belum melihat kepada. Mungkin ada yang telah melihat tetapi belum melihat kepada who Jesus really are. Mereka melihat, oh this is the prophet of God. Dan Allah telah mendatangi umatnya, kata mereka. They are so full of, saya rasa mereka sangat joy lah masa itu. Allah telah mendatangi umatnya. Ada satu rasa sukacita di dalam hati mereka. Oh Tuhan telah datang kepada kita. Emmanuel, God is with us. Apabila mereka katakan Nabi is a good progression, tapi sebagaimana yang Dex katakan tadi, is not enough. Harus pergi melihat dia sebagai Messiah, penyelamat. But I think it's quite good sebab mungkin mereka juga merujuk kepada Nabi Elia ataupun Nabi Elisa dalam Perjanjian Lama. Konteks petikan ini harus diperhatikan dalam Perjanjian Lama juga. But have you realized the emotion dalam petikan ini? Emosi anak mati, nangis. Sebagaimana aku katakan tadi, dia menangis sebab itu Yesus cakap jangan menangis sebab dia menangis. Tetapi tangisan itu berubah kepada ketakutan lalu memuji Allah. The emotion in the scripture itself is sangat-sangat, do not neglect lah yang ada dekat sini. Okay, mari kita just pergi kepada conclusion yang kita what are something that you want to bring back daripada petikan keseluruhan ini, ataupun you can come back kepada petikan before this or anything. Satu ataupun dua. Satu dan satu. Kamu satu, saya satu, kamu satu dan satu dan kita tutup. Okay, satu baru pernah dari petikan yang atas ya. Ialah don't underestimate the power of listening. Wah,
Wow. Kadang-kadang tuh kita ada dua sebenarnya. And second is as a Christian kadang-kadang kita merasakan yang saya adalah orang Kristen, orang yang bukan Kristen mereka tidak percaya kepada Yesus, but we don't know what is in their heart. Seperti ketua askar ini kan, he's not a Jew, tetapi dia melihat Yesus itu sebagai orang yang sangat besar. And it could be happen in pada saat ini juga. Mungkin kita memandang orang itu bukan orang yang percaya, ataupun belum lagi percaya, but we don't know what happened in their life, in their heart, in their mind. Mungkin di dalam hati mereka telah mendengar tentang Yesus dan slowly percaya kepada Tuhan. Ya. Selalunya orang yang di luar from our tribes. Kalau just ini pematian saya lah. Selalunya orang yang mungkin tidak dilahirkan dalam keluarga Kristen, yang kalau dia mendengar tentang Yesus, sesuatu yang luar biasa, seseorang yang luar biasa, kamu nampak iman dia lebih berbeza sedikit dengan orang yang sudah terbiasa dengan Yesus Kristus. I think apa yang Dex juga kongsikan tadi juga melihat tentang learn from this kind of faith lah, yang kita perhatikan. Tadi Dex sentuh pasal mendengar tadi kan, it remind me tentang Roma bab yang ke-10, apabila dikatakan mana aku mau petik ni tadi. Okay, Roma bab yang ke-10 ayat yang ke-17. So faith come from hearing, that is hearing the good news or the gospel about Christ. Iman datang melalui pendengaran dan mendengar sabda ataupun firman daripada Yesus Kristus. So the importance of hearing the word of God. Maybe for me satu yang saya perhatikan dekat sini ialah tentang kasih karunia, grace. Satu, the grace of Tuhan Yesus melihat iman. Satu lagi, the grace of kadang-kadang Tuhan Yesus sembuhkan juga tanpa ada orang minta. Just because dia sangat graceful. Hanya kerana dia sangat penuh dengan kasih karunia. Dan kedua-duanya semada respon Yesus disebabkan iman ataupun hanya kerana dia baik untuk melakukannya, kita harus perhatikan bahawa both display kekuasaan Yesus. Yesus boleh menyembuhkan tanpa ada kontak, maksudnya dia boleh menyembuhkan daripada jauh, dan juga hanya by the will, hanya dengan kehendaknya, dan juga dia boleh menyembuhkan sesuatu keadaan yang sangat-sangat impossible, mati. Itu ending lah kan. Kalau terminal lagi macam kalau dekat masih ada semangat. Tapi kalau dah macam tu memang dah tak ada harapan lagi. But in that hopelessness, Yesus boleh melakukannya. So Jesus is great dekat sini. Any other one more thing? Apa lagi daripada kamu dekat sini? Satu lagi yang saya boleh melihat tab itu kan, perkataan ketakutan itu. Kadang-kadang ketakutan could be negative. We look it in a negative way lah. But here ketakutan kepada Tuhan Allah itu membawa kepada pujian dan penyembahan. Okay. Afraid of His sovereignty. Saya rasa mereka pada saat itu setelah melihat orang itu bangunkan, mereka merasakan yang God is here, God is present with us. Mereka sangat takut dengan mereka takut, tapi bukan takut yang membawa kepada mau lagi, but they want to praise God more. So to take this into kehidupan pribadi dan juga sebagai seorang Kristen, it is good to be takut kepada Tuhan, but bukan takut in terms of tidak melarikan diri. Bukan takut in terms of melihat kepada Tuhan itu, of course Tuhan itu boleh menghukum itu dan ini, tetapi to be afraid of His sovereignty, dia punya susah macam takut yang membawa kita dekat lagi pada Tuhan, sama seperti mereka ini. At least lah respon mereka ialah to praise God. Mereka takut dan they praise God, not takut dan melarikan diri. It's good man. Maybe one for me last ialah in every story yang ada dekat sini, daripada pasal centurion tu tadi, askar Roma, betul tak? Askar Roma, tentera Roma, ketua tentera, tak ada cakap Roma. Most probably Italian, okay. Italian battalion, most probably. Walaupun, okay. Tentang petikan ini dan juga tentang Yesus menghidupkan anak lelaki seorang baru, orang ramai bersama dengan Yesus.
dan orang ramai tidak boleh pasif sampai akhir. At the end of the day, mereka kena buat keputusan juga. I think sama juga seperti kita, mungkin kamu menonton video ini, kami membebel sampai 30 menit dan sebagainya. We want you to be amazed tentang siapakah Yesus Kristus ini. Don't believe us directly, baca petikan firman ini sendiri, dan kamu perhatikan kepribadian Yesus Kristus. Tetapi kamu tak boleh pasif macam tu, kamu tak boleh baca dan kamu tidur macam tu saja. Bolehlah kalau kamu letih, kamu tidur, tapi esok kemudian kamu kena, you need to make decision about who Jesus is. Kalau Yesus ialah bukan sebagaimana apa yang dinyatakan dalam Alkitab, jadi jiwa kamu tak ada apa-apa, maksudnya okey saja. Tapi kalau Yesus ialah penyelamat dan dia ialah sebagaimana apa yang kita perhatikan dalam Alkitab ini, He is everything. Dan dia boleh mengampuni dosa kita. Dan that means something about your life. Kalau dia bukan sebagaimana apa yang kita perhatikan di sini, Paulus katakan orang Kristian, iman kita sia-sia. Tapi kalau Yesus benar-benar telah hidup dan telah bangkit semula, and He is who He say He is, maka it give us hidup dan matilah tentang pengenalan tentang Yesus Kristus. Agak serius apa yang saya katakan ini, but this is a serious matter. Sebab orang ramai seringkali bersama dengan Yesus, dan mereka telah melihat sendiri bagaimana Yesus menyembuhkan, membangkitkan daripada orang mati. At the end of the day, mereka kena buat keputusan juga. Siapakah Yesus Kristus ini? Who is this Jesus? Begitu juga soalan yang we want to leave you behind. Siapakah Yesus ini? Mari baca Injil Lukas dan kenal akan siapakah Yesus itu. Okay, Dex, any last word? Oh, itu yang saya tengah tahu dia akan tanya. Okay, ya kalau kita dengar tadi melihat kepada ini, faith can come from listening. So sekarang saya belajar tidak sia-sia untuk kita share how God bekerja dalam kehidupan kita, menjadi testimoni yang hidup, or share the words of God kepada orang through speaking. Mungkin pada saat itu orang itu tidak mereka tidak mendengar, ataupun mereka tidak, they listen but they don't, tidak masukkan ke dalam hati atau pikiran. But over the time, it could be that small testimony or what you share with them is what trigger their faith. Itu yang saya lihatlah daripada sini. Not to underestimate sharing the words of God through speaking. mungkin kamu yang terakhir, apa mereka dengar mereka percaya, ataupun mungkin kamu di tengah-tengah dan ada orang lain kan, Tuhan menggunakan orang lain, tapi it is not useless to share about Christ. Wise women. Okay, so kita berjumpa lagi dalam petikan yang akan datang. This is fun. I think we should do this again. Okay. Thank you very much. Please subscribe, follow, and then juga mengikuti Legacy.tv. Sehingga berjumpa lagi. Dengar juga Legacy.tv podcast. Sehingga berjumpa lagi. Berapa kali saya cakap macam tu. Goodbye.